Assalamualaikum geng. Korang dah download kan Ramadan Stiker? Kali ini kita orang sediakan Raya Stiker Pack pula untuk korang. Mesti tertanya-tanya kan, macam mana nak download tu? Korang boleh dapatkan stiker ni dekat My Astro App. Dekat situ banyak stiker-stiker yang menarik. Korang boleh pakai Raya ini. Baiklah, sebelum Han nak gerak ni, Han nak pesan. Jangan lupa saksikan telemovie Cinta Wrong Direction Raya di Astro Ria.